Ya ni. Pemilih. Makan duit orang. Makan duit orang baik tu je cepat aman lah. Matau padu kan. Aduh. Mana saya juga. Baik tu lah. Ni apa orang? Kau pakai sensor ya man? Oh. Kau tak pakai? Kau dia pakai ni. Ada kat depan A. Hey Don. Mission accomplished. Okay. Oh, ada Kira, Kira. Dia ingin Kira masuk. Kira apa? Oh, bot. Thank you, bot. Apa dia, man? Babi, man. Hell. Okay. Set. Spam aku dulu eh. Oh, dia tak you. Alah, dalam L. Sibek lah. Dia sombong. Kejut aku. Aku boleh sokan lah hari. Thank you, bot. Dalam ni pun. Yang dah deh. Aku AFK kejap. My bot. Shopping. Shopping. Shop lah. Oh, tak ada satu rembat je kat tu. Kau lawan lah, lapan. Pedas, pedih je. Pedas lah. Masih lah. Apa ya? Tanah kamu tanah. Oish. Bos. Paman lah kat kamu. Abang. Ah, bagi aku mati. Tanah datang lah. Hey, how's it, boss? Mission accomplished. Live. Rock and load. Grenade. No, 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 no. Bro, smart guy, smart. Tell you. Oh, don't forget chicken. What? Eh, dua L eh. Satu mid. Tolonglah saya. Oh, bohong akbar. Ganas eh dorang main. Dah nak gurau tu. Oi, oi, pokok, pokok. Oi, kah, kah. Oi. Mitik ke? Kanan kanan. Tak ada keluar meeting kanan. Dekat tepi kanan tu. Yo, oh boy. Dia chow chow chow. Dekat kas tu. Pergi game dia ni. Sakit bodoh ni siapa sial? Nina ni. Satu kat aku. Kat mana? Poco. Dekat Poco. Imak sakit. Dalam L lah, dalam L. Dalam L, masuk M. Haa, aku cakap apa. Kau tutup, tutup L. Ya, bapa dia tentu. Garam lah dia. Legend tu, boleh ni. Woi, awal dah ada masuk lah. Eh, dia ni betul lah anjing ni. Slat ni memang kau ke? Mus. Haa, ah, dia dulu semua main kompi, competition. Bapak ni, sesat. Eh. Babi aku seorang kau, hajar korang. Hajar korang. Tempoh lah. Eh, ada dua belakang.
Dia kejar satu kompi, satu rim. L satu, Nina. Tak sempat. Hidup. Alah ni. Asal aku main je nampak dia rejoin. Asal aku main je nampak dia rejoin. Engkau je tak rejoin. Tak. Tak bila aku rejoin. Mana dah lari lagi? Pak Man pun rejoin. Pak Man rejoin. Jarang aku nampak Pak Man rejoin. Jarang. Lalu. Mana dah? Jarang. Jarang. Bos. Apa bos? Apa? Top. Dekat car dah tu. Backstack. Bapak taruh jaga tank Auto. Tank ada. Oh, dia backstack dari tank pergi top meter. Dah mati Harry? Dah. Satu kat tunnel. To win. Ini. Mission accomplished. Eh, buat lah. 177 tu. Kan nak simpan. Level lah. Dah, sini-sini tak boleh tudor. Lambat lah, Man. Ada, Man? Tak. Satu meeting kan? Dah, dapat A. DD 2. Woi. Apa? Masuk. Aduh, stuck aku. Mana? Dekat car satu. Car dua. Yo, dia datang ah. Dia kejar. Tak. Datang. Jadi perik kita. Okey, top kita. Dah habis. Pergi muka orang. Sakit ke Airi? Buat tu buat intent boot. Okey. Berapa dah? 6, baru 6. Ui, 7. Sel 1 HL. Dah ada tu. Man, depan kau. Ui. Ni lah ni. Dia ada T. Tak ada satu. Ayo, top dia. Tadi dia pergi belakang tadi, top dia. Kimak betul lah, selalu back. Sebelah. Mana, BB? No! Mana? Ten, dia pergi market, F5 ni tak nak, sebelah. F11 lah, F11. Tak nak putan lah. Awal kali dia tu 2489 ni. Ah ah. 2489. Masuk ah, ada satu slot. Oh tak. Kau tak nak. Bodoh sampah. Bodoh aku ni. Bodoh mengawal. Tak boleh ambil lah. Tak boleh ambil lagi tak. Dekat respon dah satu lah. Ah, dah buat. Dah dua. Dekat kokor. Jatuh. Batu, spam. Dia jatuh gila.
sebab mati. Lori. Oi. Babi, dia orang tak ada level. Satu tanah lah, satu tanah. Lori, dia pergi tank, dia pergi tank. Ah, set lah, set. Dia dekat kena. Tak ada. Dia pergi kena, dalam. Delo kan, delo lah. Set lah, set. Ini tak boleh jalan reverse. Tak set. Jalan reverse pun tak. Oi, yo, 2 DD. Dia lemong. Alah. Dekat tepi pintu tu ada man. Pintu. Kanan. L satu. Baik kau tak rasa selalu leak daripada tank ni. Bodoh gila tak tahu jaga apa. Tak ada orang pergi tank. Ui. Aku dah hijau Rusma, aku tengok macam hijau Rusma ni. Rusma ayam lah, nampak. Ah, nak enggak, aku carry ayam orang. TK 2. Tolong bodoh! Ada kat 10 ni lah kan. Babi mus kau apa bodoh belakang tu. Bodoh aku apa? Alah, tak syak. Tak syak. Dia jadi dogit aku kot. Maaf tu. Tank 2. Tank. Mission accomplished. Tank. Tu budak tu macam mana nak mengklang kau tu. Ten. Aku dari Ari. Ai, L belakang masuk. Didi satu ah. Didi on the way. Kodoh. Eh, dekat T 2. 3 T. Kodoh itu, Didi. Didi. Tak ada. Macam ni. Allah, house kita 2 masuk. House kita 2 masuk. Apa mah rejoin mah nu. Benda bodoh. Market clear ni. Aku tengok. Bawah top kita dia nak top. Ada tadi dia tembak tu Akmal tu tak mati. Satu top dia datang market. Tak. Market. Nero. Bias. Mission failed. Jadi yang dalam tu suruh eh lah. Yo, Allah tuanku, ni tak cover. Ah, Koko. Tau dah. Tak ada mus, clear. Hei! Tau dah mus. Ada top, tak top 3 ah. Top 3. Dalam. Satu lagi mus. Satu lagi spawn ya, FK. Mission accomplished. Nice. Dalam A. Dekat dalam A, depan kau mah. Pedih je kan? Belakang A. Amor semua ada. Air jaga tadi. Dekat dalam.
Dah keluar, dah keluar, dah keluar, dah keluar, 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 keluar. Mission accomplished. Eh, hari atas aku, cepatlah. Sadeh pun? Cik. Jadi, cik, kimak eh. Dekat, kak, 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 ti, ti, ti. Aku yang tua. Nice. Ira ni pakai info ah. Yang last. Ya, okey. Ya. Ha, tengok dia. Tengok sorang. Mission accomplished. Nice. Ah bodoh. Babi mati. Eh, top dia ada claimer eh. Top dia ada claimer. Kedidi dia okey mati. Top satu, top satu. Top satu AFK tu. AFK, AFK. Eh, dia hidup, hidup, hidup. Tak lama ke? Siapa tembak? Ah, tak dah, tak dah. Tak, tak, tak. Dia turun ke? Tak, tak, dalam, dalam. Eh, ada, ada satu dalam. Tank satu. Dalam tau, satu. Dua, dua. Dalam dua. Tank dah pergi. Mak kena buk lah aku. Alah. Dia claim on you lah. Siapa? Kick ni lagi betul. Razia. Mak dia. Tak ada. Siapa, siapa? Azia, Akmal eh. Okey lah. Oh, tengok aku nak. TT langsung, TT, TT. Amal dah, tolong, tolong. Woi, bergegak bodoh. Satu atang apa? Satu atang bos. Ah, semua top. Ah, satu market, satu market. Speed kit. Ah, kak, kak. Harry, lepas Harry. Nice. Ah, top dia Harry. Clear, clear, market clear. Wei, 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 babi mati tu, dok. Dok. Satu dada. Eh, bodoh. Eh, L, L, L. Mana, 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 mana? House kita. House kita, house kita datang, datang bos. Dah naik atas dah. Ada bos. House, house, house. Aku dengar, aku dengar, aku dengar, aku dengar. House kita. Di atas, di atas. Diturun, diturun. Diturun, diturun. Diturun. Ni kita tunnel, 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 tunnel. Aku nak reset lah. Kau jadi mati. Dia kat B, dia dalam dalam truck. Dia nak set, dia nak set. Dalam truck. Babi. Mission accomplished. Hey, Didi, Didi, Didi. Aduh. Hey, alah. Eh, dekat Didi, Didi. Eh, Didi, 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 Didi. Alah. Didi dah mati ke? Ada lagi. Ada lagi, ada lagi, Didi. Kau ada seorang ke? Didi, confirm. Di mana? Di kanan eh? Didi. Kanan, kanan.
Oi, miss eh. Tak ada lari tank pula, bodoh. Ada lagi eh. Belakang. Mana eh itu? Yeah, dia nampak ke? Tak. Apa? Ada kat kopo satu. Kak A masuk eh. Planting A. Planting A? Haa, planting A. Garang ni ada orang plant. Kuat lah. Kokok ada kokok. Dah. Mana kan? Mama Iman! Thank you. Thank you, selamat berpuasa. Hari Raya. Tak payah benda ni. Kita share kan? Haa, ya, tak mak. Mal, ya, tak mak kan? Thank you. Tak share, babi? Haa, tak share? Thank you, Ri.